alhamdulillah pada hari ini pihak Majlis Daerah Hulu Terengganu bersama dengan Jabatan Perhangan Daerah Hulu Terengganu telah mengedarkan buku norma baru dalam komuniti kepada semua peniaga-peniaga dan juga pengunjung-pengunjung di Pasar Sehari Pekan Kuala Berang pada hari ini. Dan kita berharapkan dengan adanya buku panduan ini akan memberi peluang kepada masyarakat kita untuk terus mengamalkan 3W dan juga 3S supaya kita dapat mengelakkan tempat-tempat yang sesak, tempat yang sempit dan juga sembang dekat. Kita mengharapkan dengan budaya normal baru ini akan menjadi satu budaya baru kepada masyarakat kita untuk kita mengelak daripada pandemik COVID-19 ini untuk terus berada di dalam masyarakat kita. Oleh sebab itu, dengan adanya buku panduan ini, serba sedikit telah memberi peluang dan juga ruang kepada semua masyarakat kita, terutamanya kepada peniaga-peniaga kita, supaya sentiasa mengamalkan budaya baru ini dalam kehidupan kita sehari. Seperti semua sedia maklum, kerajaan telah memutuskan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat bermula dari 13 hingga 21 Januari 2021 di negeri Terengganu. Perhatian kepada semua penduduk di Malaysia, pengumuman mengenai pengisytiharan darurat telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia pada 12 Januari 2021. Antara yang dipati pemakluman ini adalah darurat yang diisytihar bukan satu bentuk rampasan kuasa tentera. Perintah berkurung juga tidak dilaksanakan. Darurat ini juga perlu untuk dilaksanakan bagi mengekang penularan COVID-19 daripada menjadi lebih serius. Kerajaan awam akan terus berfungsi dan penguatkuasaan keselamatan serta ketenteraman awam akan dipertingkatkan. Aktiviti ekonomi akan terus berfungsi sepanjang tempoh darurat tertakluk kepada kepatuhan SOP. Rakyat diminta kekal tenang dan memberikan kepercayaan penuh kepada kerajaan bagi membendung COVID-19 dengan lebih berkesan. Untuk maklumat lanjut, sila layari www.mkn.gov.my. Terus komited mengamalkan norma baharu. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menang. Kita jaga kita.